Azhar Harun berkata dia menyerahkan kepada Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob untuk memutuskan sama ada imatnya masih diperlukan sebagai Speaker Dewan Rakyat untuk persidangan sesi Parlimen akan datang atau sebaliknya. Saya menjadi yang dipertua di atas ihsan majoriti Dewan Rakyat, terpulanglah kepada Perdana Menteri yang memimpin majoriti Dewan sekarang ini untuk menentukannya, katanya lapor utusan Malaysia. Azhar menggalas tugas tersebut ketika pentadbiran Muhyiddin Yassin sebagai menggantikan pendahulunya Muhammad Arif Muhammad Yusof yang menyandang jawatan itu ketika pentadbiran Kerajaan Pakatan Harapan. Sementara itu, Azhar berkata sepanjang menjalankan tugasnya dia telah melakukan sebaik mungkin mengikut peraturan yang ditetapkan. Saya telah selama ini jalankan semua tugas saya mengikut peraturan mesyuarat dan perlembagaan persekutuan, saya nafikan apa-apa tuduhan bahawa saya telah tidak berlaku adil kepada mana-mana pihak. Malah saya rasakan bahawa keadilan itu juga perlu diberi kepada saya sebagai yang dipertua, katanya.